Assalamualaikum. Okay, today we are going to fishing to the riverbank Pahang, the biggest in the Pahang. So now we are doing for preparation. Kalau kita tengok sini, kita nak tengah buat umpan ya. So kita tengah preparekan umpan ikan. So ni adalah proses nak membuat umpan daripada pelet. See you guys. So kita akan bergerak. Okay guys, we are on the way going to the place for fishing. So let's wait. Now it's our my road trip. Sekarang kita on the way nak cari jamban. Kat sini orang panggil jamban. Sebenarnya jamban tu adalah tempat pelabuhan ataupun tempat meletakkan bot apa semua. Jadi mula-mula first time saya dengar orang cakap jamban, alamak, tempat orang berak kita nak mancing. Tak, sebenarnya jamban tu tempat simpan bot. Jadi kita nak cari jamban dekat kawasan Kampung Merting. Dan sebelah tu kita boleh nampak sungai dan kita boleh nampak kereta pun banyak. So, memang musim orang memancing lah. Kita datang season sebenarnya. Alhamdulillah, bot sudah sampai kat sini. Okay. Dah sampai dah. Tengok ada banyak orang mancing. Wah, sangat fresh. Ni Pak Aziz lah. Kalau kat Merting ni, Pak Aziz ni memang terkenal. Dia kedai, tadi kita pergi minum kan, Pak Aziz ni dia boleh buka kedai je. Orang dah tutup dia boleh buka kan. Sebab siapa